Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kedamaian dan rahmat Allah sentiasa bersama kita semua. Hari ini kita akan menyelami teori tadabbur, bukan sekadar membaca, tetapi merenung dan menghayati Al-Quran secara mendalam, agar setiap ayatnya benar-benar meresap ke dalam hati dan pikiran kita. Tadabbur membuka rahsia Al-Quran sebagai cetak biru kosmik, manual operasi alam semesta, dari bintang di langit hingga degupan jantung manusia, dari galaksi yang luas hingga zarah terkecil dalam tubuh kita. Seperti bangunan yang memerlukan pelan, alam semesta juga berlandaskan cetak biru yang terperinci. Itulah Al-Quran, yang menjadi rujukan utama bagi memahami struktur dan tujuan kewujudan. Setiap hukum alam, kitaran hidup, dan interaksi makhluk telah diatur sempurna oleh Allah, memastikan keseimbangan dan kesinambungan dalam setiap aspek kehidupan. Al-Quran mendedahkan prinsip agung, keharmonian, perubahan, simetri, dan keindahan yang terpancar dalam setiap ciptaan, dari bentuk geometri alam hingga pergerakan planet. Ia juga menyingkap perjanjian yang mengikat seluruh kewujudan, menghubungkan manusia, alam, dan pencipta dalam satu sistem yang saling berkait. Melalui tadabbur, Al-Quran menjadi naratif hidup yang sentiasa relevan dengan dunia kita, membimbing setiap generasi menghadapi cabaran zaman. Allah berfirman dalam surah Sad, kitab ini penuh berkah, supaya mereka memerhatikan ayat-ayatnya dan mengambil pelajaran, menjadikan Al-Quran sumber inspirasi dan pedoman. Cetak biru kosmik ini adalah hakikat. Setiap ayat Al-Quran menjadi petunjuk memahami keagungan ciptaan Allah, membuka mata kita terhadap keajaiban alam. Al-Quran bukan sekadar selari dengan sains modern, malah sering mendahuluinya, memberi kerangka memahami keteraturan alam dan rahsia kehidupan yang belum terungkap. Tadabbur mengubah kita dari pembaca pasif kepada pengkaji aktif, mencari jawaban kehidupan melalui petunjuk ilahi, dan membina hubungan yang lebih erat dengan Al-Quran, serta pencipta kita. Salah satu prinsip utama yang ditekankan dalam Al-Quran ialah keseimbangan, atau disebut juga sebagai Al-Mizan. Konsep ini menjadi asas kepada segala ciptaan dan peraturan alam semesta. Allah mencipta segalanya dalam keadaan seimbang, dari yang paling besar hingga yang paling kecil. Setiap unsur alam saling melengkapi dan berfungsi dalam harmoni. Matahari yang terbit setiap hari, oksigen yang kita hirup, dan segala sistem alam, semuanya adalah bukti nyata keharmonian dan keseimbangan ciptaan Allah yang sempurna. Dalam surah Ar-Rahman, Allah berfirman, "Dan langit telah ditinggikannya, dan Dia ciptakan keseimbangan." Ayat ini mengingatkan kita tentang pentingnya menjaga keseimbangan dalam hidup. Keseimbangan wujud dari galaksi yang luas hingga ke atom yang halus, bahkan dalam diri kita sendiri, antara hubungan dengan Allah dan hubungan sesama manusia. Islam mengajar kita untuk menyeimbangkan ibadah dan hubungan sosial. Kedua-duanya sangat penting untuk mencapai ketenangan jiwa dan kebahagiaan hidup. Dalam aspek kesehatan, kita diajar untuk makan dan minum secara sederhana, tidak berlebihan, selari dengan firman Allah yang menasihati kita agar sentiasa bersederhana. Sistem zakat pula menyeimbangkan jurang antara kaya dan miskin, mewujudkan masyarakat yang harmoni, saling membantu dan penuh kasih sayang. Dalam sains, konsep homeostasis dan ekosistem menekankan betapa pentingnya keseimbangan untuk kelangsungan hidup semua makhluk di bumi. Tadabbur ayat-ayat keseimbangan mengajar kita undang-undang asas kehidupan, jangan rosakkan bumi, pelihara keharmonian, dan sentiasa menjaga alam sekitar. Allah mengingatkan, kerosakan di darat dan laut berpunca dari tangan manusia. Ini adalah tanggung jawab besar kita sebagai khalifah untuk memperbaiki dan memelihara bumi. Dengan memahami prinsip keseimbangan ini, kita akan lebih menghargai ciptaan Allah, berusaha hidup selari dengan fitrah alam, dan menjadi insan yang bertanggung jawab terhadap dunia yang dipinjamkan kepada kita. Prinsip kedua dalam kehidupan ialah perubahan, takdir atau qadar. Konsep ini sangat mendalam dan menjadi asas dalam pemahaman Islam tentang kehidupan dan perjalanan manusia di dunia. Ramai orang sering keliru, menyangka takdir bermakna kita hanya pasrah tanpa perlu berusaha, seolah-olah segalanya sudah ditentukan dan tiada ruang untuk perubahan. Namun dalam Islam, qadar terbahagi kepada dua bahagian utama. Qadar mutlak, yaitu takdir yang mutlak dan tidak berubah, serta qadar mu'allaq, yang boleh berubah bergantung pada usaha dan doa kita. Qadar mu'allaq ini memberi ruang kepada manusia untuk berikhtiar, berdoa, dan berusaha mengubah nasib mereka. Allah berfirman dalam Al-Quran,
Sesungguhnya Allah tidak akan mengubah keadaan sesuatu kaum, sehingga mereka mengubah keadaan diri mereka sendiri. Ayat ini menegaskan pentingnya peranan manusia dalam mencipta perubahan. Perubahan adalah sunnatullah, hukum alam yang pasti. Alam sentiasa berubah, siang berganti malam, musim silih berganti, hidup dan mati datang silih berganti. Doa dan usaha membuka pintu qadar mu'allaq. Kita adalah agen perubahan dengan izin Allah, dan setiap tindakan kita memberi kesan kepada masa depan. Dalam sains, perubahan dapat dilihat dalam hukum termodinamik dan evolusi. Kehidupan sentiasa mencipta keteraturan dari kekacauan, membuktikan bahwa perubahan adalah fitrah alam. Tadabbur qadar memberi kekuatan dan optimisme. Nasib bukan sesuatu yang pasif, tetapi kita berperanan aktif dalam membentuknya. Gabungan tawakal dan ikhtiar adalah kunci kejayaan dalam hidup, kerana kita berserah kepada Allah sambil berusaha sebaik mungkin. Setiap perubahan dalam hidup adalah peluang untuk mendekatkan diri kepada Allah, memperbaiki diri, dan menambah amal kebaikan. Qadar mengajar kita untuk menerima ketentuan, berusaha tanpa putus asa, dan sentiasa berdoa. Itulah keseimbangan hidup yang sebenar. Dengan memahami qadar, kita menjadi lebih tabah menghadapi ujian, lebih bersyukur atas nikmat, dan sentiasa berusaha memperbaiki diri. Ingatlah, kita adalah agen perubahan. Dengan izin dan panduan Allah, setiap langkah kita membawa makna dalam perjalanan hidup ini. Prinsip ketiga, simetri. Simetri wujud dalam alam dan struktur Al-Quran. Sayap rama-rama, kelopak bunga, salji, wajah manusia, semua memaparkan simetri yang indah. Allah berfirman, kamu tidak melihat pada ciptaan Tuhan sesuatu yang tidak seimbang. Keajaiban simetri juga terpancar dalam struktur matematik dan linguistik Al-Quran. Fenomena Qad 19, jumlah surah, lafaz basmalah, dan pengulangan kata, bukti reka bentuk matematik Al-Quran. Huruf muqatta'at di awal surah, rahsia yang masih dikaji, menunjukkan keagungan bahasa Al-Quran. Kajian moden mendapati struktur cermin dalam surah-surah, menjadikan Al-Quran karya sastra tiada tandingan. Simetri mengajar kita mencari corak dan hikmah dalam setiap kejadian. Setiap ayat dan surah diletakkan dengan tujuan spesifik, bukti wahyu ilahi. Simetri memberi keyakinan bahwa di sebalik yang rawa ada perancangan agung. Tadabbur simetri menambah kekaguman kita pada kebijaksanaan Allah. Elemen keempat, perjanjian Al-Mithaq. Ia adalah kontrak suci antara manusia dan Allah, bermula sejak alam roh. Allah bertanya, bukankah aku Tuhanmu? Kita semua menjawab, benar. Misi hidup kita, menunaikan perjanjian ini dengan mengabdikan diri kepadanya. Ibadah harian, solat, puasa, zakat, haji, adalah cara memperbaharui ikrar kita. Ibadah bukan beban, tetapi keperluan rohani, menyelaraskan diri dengan frekuensi kosmik pencipta. Menjaga perjanjian dengan Allah, membawa keharmonian sosial. Individu yang menjaga hubungan dengan Allah, akan menjaga hubungan dengan manusia dan alam. Konsep ihsan, beribadah seolah-olah melihat Allah, membentuk masyarakat aman. Tadabbur ayat perjanjian mengingatkan tujuan hidup. Kita ada misi dan tanggung jawab. Memahami perjanjian memberi arah dan makna, mengubah perspektif hidup. Dengan memperbaharui perjanjian melalui zikir, doa, dan amal, kita kekal di landasan ilahi. Gabungan tadabbur dan sains moden membuka perspektif luar biasa. Al-Quran mengandungi fakta saintifik yang baru ditemui manusia. Asal-usul alam, pergerakan matahari bulan, pasangan dalam ciptaan, perkembangan janin. Ini membuktikan sumber pengetahuan Al-Quran adalah pencipta manusia. Al-Quran menekankan penjagaan alam sekitar, kitaran air, dan ekosistem, prinsip yang kini disahkan sains moden. Tadabbur dan sains saling melengkapi. Tadabbur memberi makna, sains menjelaskan mekanisme. Gabungan keduanya memberi pemahaman holistik tentang keagungan ciptaan Allah. Ini mendorong kita menjadi peneraju sains, membuktikan kebesaran Allah melalui kajian alam. Sains dan tadabbur bukan bertentangan, tetapi saling menguatkan. Bagaimana mengamalkan prinsip-prinsip ini dalam hidup? Keseimbangan, bahagikan masa untuk kerja, keluarga, ibadah, dan rehat. Dalam masyarakat, hormati perbezaan, bertolak ansur, cari penyelesaian adil, perubahan, berusaha, berdoa, dan bertawakal dalam setiap urusan. Simetri, cari keteraturan dan hikmah dalam setiap ujian, cipta rutin harian yang seimbang. Perjanjian, sentiasa ingat tujuan hidup, jadikan kesedaran ini kompas moral. Setiap keputusan, dari kecil hingga besar, dipandu oleh perjanjian dengan Allah. Amalkan keempat-empat prinsip ini untuk hidup lebih tenang dan bermakna. Hidup selari dengan cetak biru kosmik ilahi membawa keharmonian sejati.
Inilah jalan menuju kehidupan yang lebih produktif dan bahagia. Teori tadabbur membuka dimensi baru memahami Al-Quran, bukan sekadar hukum, tetapi cetak biru kosmik yang hidup. 4 elemen utama, keharmonian, perubahan, simetri perjanjian, menjadi tiang seri kehidupan. Setiap elemen meresap ke dalam dimensi rohani dan sosial kita. Sains dan wahyu saling melengkapi, tiada percanggahan antara iman dan ilmu. Semakin maju sains, semakin terserlah kebenaran Al-Quran. Merenung ayat-ayat Al-Quran dan ciptaan alam adalah dua sayap menuju makrifatullah. Jadikan tadabbur amalan harian, mulakan dengan 1 ayat sehari, renungkan maknanya. Rahasia Al-Quran akan terbuka sedikit demi sedikit. Memahami bahasa alam semesta dalam Al-Quran membawa kita ke arah keharmonian sejati. Hidup dalam kesedaran ini mendekatkan kita kepada Pencipta. Sebelum berakhir, saya tinggalkan satu soalan untuk direnung. Apakah ayat atau tanda kebesaran Allah yang paling berkesan dalam hidup Anda? Fikirkan satu peristiwa, kegagalan, kejayaan, atau keindahan alam, dan kaitkan dengan prinsip keharmonian, perubahan, simetri, atau perjanjian. Adakah Anda nampak hikmah di sebalik peristiwa itu? Renungkan jawaban ini dalam hati, itulah tadabbur sebenar. Semoga perkongsian hari ini membuka hati kita untuk lebih mencintai Al-Quran. Teruskan perjalanan tadabbur Anda, semoga Allah membimbing kita memahami kalamnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teori tadabbur, memahami Al-Quran sebagai cetak biru kosmik. Al-Quran bukan sekadar kitab suci, tetapi juga panduan ilahi yang mengatur seluruh keberadaan atau alamin. Dalam catatan ini, kita akan meneroka teori tadabbur, sebuah kerangka yang menggabungkan keharmonian, perubahan, simetri, dan perjanjian untuk memahami bagaimana Al-Quran berfungsi sebagai cetak biru kosmik yang mengatur alam semesta dan kehidupan manusia. Apa itu teori tadabbur? Teori tadabbur adalah pendekatan holistik untuk memahami Al-Quran sebagai sistem operasi ilahi yang mengatur alamin, semua alam, termasuk manusia, jin, malaikat, dan galaksi. Teori ini berpijak pada konsep qadar, ketetapan ilahi, dan mengintegrasikan 4 elemen utama. Keharmonian, keseimbangan sempurna dalam penciptaan Allah, baik fisikal, rohani, maupun sosial. Dinamika ketetapan ilahi yang membolehkan perubahan melalui doa dan perubahan manusia. Simetri, struktur matematis dan linguistik dalam Al-Quran yang mencerminkan ketepatan ilahi. Perjanjian, keselarasan antara ciptaan dan pencipta melalui ketetapan pada hukum ilahi. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam, Rabbul Alamin. Surah Al-Fatihah 1-2. Keharmonian, keseimbangan ilahi. Keharmonian merujuk pada keseimbangan sempurna dalam penciptaan Allah. Al-Quran menegaskan bahwa tiada cacat dalam ciptaannya, seperti dalam surah Al-Mulk 4, yang mencipta 7 langit berlapis-lapis. Kamu sekali-kali tidak melihat ketidakseimbangan pada ciptaan Tuhan yang Maha Pengasih. Secara kosmik, keseimbangan ini dilihat dalam hukum fizik seperti graviti dan orbit planet. Secara rohani, solat dan zakat membantu manusia mencapai keseimbangan batin. Secara sosial, hukum seperti zakat memastikan keadilan dalam masyarakat. Bukti sains, konsep keharmonian selaras dengan teori fine-tuning alam semesta, di mana konstanta seperti konstanta struktur halus, Sandor 1-3 diatur dengan tepat untuk menyokong kehidupan. 1. Perubahan. Perubahan merujuk pada dinamika qadar, yaitu ketetapan ilahi yang mengatur penciptaan dan peristiwa. Terdapat 2 jenis qadar, qadar mutlak, ketetapan tetap seperti struktur alam semesta. Qadar mu'allaq, ketetapan yang boleh dipengaruhi oleh doa dan usaha, seperti dalam surah Ar-Ra'd 13. Sesungguhnya Allah tidak mengubah keadaan suatu kaum, hingga mereka mengubah keadaan yang ada pada diri mereka sendiri. Manusia memainkan peranan aktif melalui doa dan tindakan untuk mempengaruhi sesuatu perkara, selaras dengan kehendak Allah. 1. Simetri, ketepatan matematis dan linguistik. Simetri dalam Al-Quran terlihat dalam struktur numerik dan linguistik. Contohnya, kod 11 dalam surah Al-Mudathir 40 dan mukataat huruf-huruf seperti alif lam mim menunjukkan pola yang teratur. Di atasnya ada 19 malaikat penjaga. Surah Al-Mudathir 24, pola seperti 23 duda, surah duda, dan tema pengulangan seperti tauhid mencerminkan koherensi ilahi. Struktur ini serupa dengan kod genetik DNA, menunjukkan kepadatan maklumat Al-Quran. 1. Perjanjian, keselarasan dengan Allah. Perjanjian merujuk kepada ketaatan manusia kepada hukum ilahi, seperti ibadah dan hukum sosial. Surah Ad-Dhariyat 5 menyatakan,
Aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Ini termasuk solat, zakat, dan larangan riba, yang memastikan harmoni rohani dan sosial. Al-Quran sebagai sistem operasi kosmik. Al-Quran adalah manifestasi duniawi Lauh Mahfuz, tablet ilahi yang mencatat semua takdir. Qadr berfungsi sebagai sistem operasi yang mengatur alam melalui pengetahuan ilahi. Allah mengetahui segala kemungkinan. 669. Perintah ilahi, kun fayakun, Surah Yasin 36-82. Pemeliharaan dinamis. Allah terus menyusun ciptaan. Moha. Konsep ini serupa dengan algoritma kuantum, di mana Lailatul Qadar dianggap sebagai pembaruan perisian kosmik tahunan. Implikasi praktikal. Teori tadabbur boleh digunakan dalam pelbagai bidang. Rohani, merenung ayat Al-Quran meningkatkan iman. Sosial, hukum Al-Quran memastikan masyarakat adil. Sains, pola simetri Al-Quran boleh dikaji dalam matematik dan linguistik. Teknologi, inspirasi untuk teknologi beretika. Kesimpulannya, teori tadabbur menjadikan kita memahami Al-Quran sebagai panduan kosmik yang menyusun keharmonian, perubahan, simetri, dan perjanjian. Dengan merenung tadabbur ayat-ayatnya, kita dapat menyelaraskan kehidupan dengan kehendak Allah, mencapai harmoni spiritual dan sosial, serta menghargai keajaiban ciptaannya. Soalan untuk pembaca, bagaimana Anda boleh mengaplikasikan konsep qadar dalam kehidupan harian? Kongsikan pendapat Anda di ruangan komen. Keharmonian dalam teori tadabbur, keseimbangan ilahi dalam Al-Quran. Tarikh 30 Jun 2025, masa 2:01 PM. Al-Quran adalah panduan ilahi yang bukan sahaja memberi petunjuk spiritual, tetapi juga mengatur alamin, seluruh alam, termasuk manusia, jin, malaikat, dan alam semesta fisikal. Dalam teori tadabbur, keharmonian adalah salah satu pilar utama yang mencerminkan keseimbangan sempurna dalam penciptaan Allah. Artikel ini akan meneroka konsep keharmonian dari perspektif kosmik, spiritual, dan sosial, dengan merujuk kepada ayat-ayat Al-Quran dan penemuan sains modern. Apa itu keharmonian dalam teori tadabbur? Keharmonian merujuk kepada keseimbangan yang sempurna dalam ciptaan Allah, sebagaimana ditegaskan dalam surah Al-Mulk 67, yang menciptakan 7 langit berlapis-lapis. Kamu sekali-kali tidak melihat ketidakseimbangan pada ciptaan Tuhan yang Maha Pengasih. Maka lihatlah sekali lagi, adakah kamu lihat sesuatu yang tidak seimbang? Kemudian pandanglah sekali lagi, nescaya penglihatanmu akan kembali kepadamu dengan tidak menemui sesuatu cacat celah dan ihatan dalam keadaan letih. Ayat ini menekankan bahwa penciptaan Allah adalah sempurna, tanpa celah, dan diatur dengan ketepatan luar biasa. Keharmonian ini merangkumi 3 dimensi utama: kosmik, spiritual, dan sosial. 1. Keharmonian kosmik. Keseimbangan alam semesta. Alam semesta diatur dengan hukum-hukum fizik yang menunjukkan keseimbangan yang sangat tepat. Surah Ar-Rahman 55-7 menyatakan, matahari dan bulan berjalan menurut perhitungan, dan tumbuh-tumbuhan dan pohon-pohon tunduk kepadanya. Dan langit telah Dia tinggikan, dan Dia telah menetapkan timbangan keadilan. Ayat ini menunjukkan bahwa pergerakan matahari, bulan, dan tumbuh-tumbuhan mengikuti hukum ilahi yang teratur. Sains modern mengesahkan keseimbangan ini melalui penemuan seperti konstanta. Struktur halus, nilai konstanta ini kira-kira 1,32 adalah penting untuk kestabilan atom. Sekiranya nilai ini sedikit berbeza, bintang dan planet tidak akan wujud. Konstanta gravity, nilai gravity, 6,4 times kuadran man-sun membolehkan planet kekal dalam orbit yang stabil, seperti yang diisyaratkan dalam ayat Al-Quran tentang perhitungan. Rasio emas, nisbah 1:6 muncul dalam struktur biologi, seperti susunan daun dan cangkerang siput, mencerminkan keharmonian ciptaan. Konsep fine-tuning alam semesta, yang ditemui oleh ahli fizik modern, selaras dengan ayat Al-Quran seperti surah Ad-Dariyat 5:4. Dan langit itu kami bangun dengan kekuatan, dan sesungguhnya kami benar-benar meluaskannya. Ini menunjukkan bahwa ekspansi alam semesta adalah sebahagian daripada reka bentuk ilahi yang harmoni. 1. Keharmonian spiritual, menyelaraskan jiwa dengan Allah. Keharmonian spiritual dicapai melalui ibadah yang menyelaraskan hati dan jiwa dengan kehendak Allah. Surah Al-Baqarah 1 menyatakan, hai orang-orang yang beriman, mintalah pertolongan dengan sabar dan salat, sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Salat, sebagai contoh, adalah mekanisme harian yang menyokong keseimbangan batin. Dalam surah Al-Muzammil 23:1-4, Allah memerintahkan Nabi Muhammad SAW untuk bangun malam dan membaca Al-Quran dengan penuh perhatian.
yang membantu menyelaraskan jiwa dengan ritme kosmik. Contoh praktikal, salat 5 waktu, setiap waktu salat, fard zuhur, asar, maghrib, isyak, sejajar dengan perubahan cahaya matahari, mencerminkan harmoni antara manusia dan alam. Zakat, membayar zakat membantu individu mengelakkan ketamakan dan mengekalkan keseimbangan spiritual melalui kemurahan hati. Puasa Ramadan melatih disiplin diri dan kesyukuran yang menyokong harmoni dalaman. Keharmonian spiritual ini bukan sahaja meningkatkan hubungan dengan Allah, tetapi juga mengurangkan tekanan mental seperti yang disokong oleh kajian psikologi modern tentang meditasi dan kesedaran, mindfulness. 1. Keharmonian sosial, keadilan dalam masyarakat. Al-Quran menyokong keharmonian sosial melalui hukum-hukum yang memastikan keadilan dan keseimbangan dalam masyarakat. Surah Al-Jathiyah, 19 menyebutkan, "Kemudian kami jadikan kamu berada di atas syariat, hukum, dari urusan agama. Maka ikutilah syariat itu. Hukum-hukum seperti zakat, larangan riba, dan kisas keadilan retributif direka untuk mengurangkan ketimpangan dan memupuk harmoni sosial." Sebagai contoh, zakat mengedarkan kekayaan kepada yang memerlukan, mengurangkan jurang antara kaya dan miskin. Larangan riba melarang faedah yang tidak adil untuk mengelakkan eksploitasi ekonomi. Surah Al-Baqarah. Kisas dan dia memastikan keadilan dalam kes jenayah sambil memberi ruang untuk pengampunan. Surah 40. Bukti sains sosial. Kajian ekonomi menunjukkan bahwa sistem seperti zakat boleh mengurangkan kemiskinan, manakala larangan riba selaras dengan model kewangan beretika yang mengelakkan krisis hutang. Kaitan dengan sains modern, keharmonian dalam Al-Quran bukan sahaja konsep teologis, tetapi juga disokong oleh penemuan saintifik. Kosmologi, teori Big Bang dan ekspansi alam semesta selaras dengan Surah Ad-Dariyat, 50. Biologi, Surah An-Nur, 2:25 menyebutkan air sebagai asal kehidupan yang disokong oleh sains biologi. Ekologi, keseimbangan ekosistem, seperti kitaran air, mencerminkan timbangan yang disebut dalam Surah Ar-Rahman. Konsep fine-tuning alam semesta menunjukkan bahwa nilai-nilai seperti konstanta kosmologi diatur dengan ketepatan yang luar biasa, seolah-olah direka untuk menyokong kehidupan, selaras dengan konsep keharmonian ilahi. Implikasi praktikal keharmonian dalam teori tadabbur boleh diaplikasikan dalam kehidupan harian. Individu menjalankan ibadah seperti solat dan puasa untuk mencapai keseimbangan rohani. Masyarakat mengamalkan zakat dan keadilan sosial untuk membentuk harmoni komuniti. Alam sekitar menjaga alam semesta dengan mengelakkan pembaziran dan pencemaran, selaras dengan Surah Al-A'raf 20. Kesimpulannya, keharmonian dalam teori tadabbur memandangkan kita untuk menghargai keseimbangan sempurna dalam penciptaan Allah, dari orbit planet hingga hukum sosial. Dengan merenung ayat-ayat Al-Quran, kita dapat menyelaraskan kehidupan kita dengan kehendak ilahi, mencapai harmoni dalam diri, masyarakat, dan alam semesta. Soalan untuk pembaca, bagaimana Anda melihat keharmonian dalam kehidupan harian Anda? Adakah amalan tertentu seperti solat membantu Anda mencapai keseimbangan? Kongsikan pendapat Anda di ruangan komen. Perubahan dalam teori tadabbur, dinamika qadar dalam Al-Quran. Dalam teori tadabbur, perubahan merujuk kepada dinamika qadar, ketetapan ilahi, yang menjadi asas kepada bagaimana Allah mengatur penciptaan dan peristiwa dalam alamin, seluruh alam, merangkumi manusia, jin, malaikat, dan alam semesta fisikal. Al-Quran bukan sahaja panduan rohani, tetapi juga cetak biru kosmik yang menjelaskan bagaimana perubahan berlaku di bawah kehendak ilahi. Dalam catatan ini, kita akan meneroka konsep perubahan melalui qadar, dengan merujuk ayat-ayat Al-Quran, tafsir, bukti saintifik, dan aplikasi praktikal dalam kehidupan harian. Apa itu perubahan dalam teori tadabbur? Perubahan dalam teori tadabbur merujuk kepada sifat dinamik qadar, yaitu ketetapan ilahi yang mengatur penciptaan, pemeliharaan, dan perkembangan alam semesta. Surah Al-A'raf 24 menyatakan, "Sesungguhnya Tuhan kamu ialah Allah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa, kemudian Dia bersemayam di atas arsy, Dia menutupkan malam kepada siang yang mengikutinya dengan cepat." Ayat ini menunjukkan bahwa Allah bukan sahaja mencipta alam semesta, tetapi juga terus mengaturnya melalui proses dinamik seperti pergantian siang dan malam. Qadar merangkumi 2 jenis ketetapan. Qadar mutlak, ketetapan tetap yang tidak boleh diubah, seperti hukum fizik dan struktur alam semesta. Qadar mu'allaq, ketetapan yang boleh dipengaruhi oleh doa, usaha, dan tindakan manusia, selaras dengan kehendak Allah.
Konsep ini membenarkan kita untuk memahami bahwa walaupun Allah mempunyai rancangan mutlak, manusia mempunyai peranan aktif dalam mempengaruhi takdir tertentu melalui tindakan yang selaras dengan syariat. Satwa, qadar sebagai sistem dinamik ilahi qadar adalah inti kepada konsep perubahan dalam Al-Quran. Ia merujuk kepada ketetapan ilahi yang merangkumi pengetahuan Allah, perintahnya, dan pelaksanaan kehendaknya. Surah Al-An'am menyatakan, dan pada sisinya kunci-kunci semua yang gaib, tiada yang mengetahuinya melainkan dia sendiri, dan dia mengetahui apa yang di darat dan di lautan, dan tiada sehelai daun pun yang gugur melainkan dia mengetahuinya. Ayat ini menegaskan bahwa pengetahuan Allah meliputi segala-galanya, termasuk setiap perubahan kecil di alam semesta. Qadar bukanlah statik, tetapi dinamik, seperti yang ditunjukkan dalam surah Yasin, terutama per 2. Sesungguhnya keadaannya apabila dia menghendaki sesuatu hanyalah berkata kepadanya, jadilah, maka terjadilah ia. Perintah kun fayakun mencerminkan kuasa Allah untuk mencipta dan mengubah realiti dengan segera, menunjukkan fleksibilitas dalam pelaksanaan qadar. Satu point mutlak, ketetapan tetap. Qadar mutlak merujuk kepada aspek ketetapan ilahi yang tidak boleh diubah, seperti hukum fizik yang mengatur alam semesta. Contohnya, Surah Ar-Rahman 5:5 menyebutkan bahwa matahari dan bulan bergerak menurut perhitungan yang tepat. Hukum seperti graviti dan termodinamik adalah sebahagian daripada qadar mutlak yang memastikan kestabilan alam semesta. Bukti saintifik. Hukum kedua termodinamik yang menyatakan bahwa entropi meningkat dalam sistem tertutup, selaras dengan konsep bahwa alam semesta mempunyai trajektori tetap yang ditetapkan oleh Allah. Walau bagaimanapun, Al-Quran menegaskan bahwa Allah boleh mengubah hukum ini jika dia kehendaki, seperti dalam keajaiban mujizat. Sadar kedua, qadar mu'allak, ketetapan yang boleh dipengaruhi. Qadar mu'allak membolehkan manusia mempengaruhi takdir melalui doa, usaha, dan taubat. Surah Ar-Ra'd 12 menyatakan, sesungguhnya Allah tidak mengubah keadaan suatu kaum hingga mereka mengubah keadaan yang ada pada diri mereka sendiri. Ayat ini menunjukkan bahwa perubahan positif dalam kehidupan bergantung kepada tindakan manusia. Contohnya dalam surah Al-Muzammil, Allah meringankan kewajiban syalat malam sebagai respons kepada keadaan umat, menunjukkan fleksibilitas dalam qadar. Contoh praktikal, doa. Doa boleh mengubah takdir, seperti dalam hadis, tidak ada yang dapat menolak takdir kecuali doa. Usaha seperti bekerja keras atau belajar boleh mengubah nasib seseorang, selaras dengan kehendak Allah. Taubat yang ikhlas boleh menghapuskan dosa dan mengubah trajektori kehidupan, seperti dalam surah At-Tahrim. 1. Perubahan dalam perspektif kosmik. Perubahan dalam alam semesta adalah sebahagian daripada qadar. Surah Ad-Dariyat 5:47 menyatakan, dan langit itu kami bangun dengan kekuatan, dan sesungguhnya kami benar-benar meluaskannya. Ayat ini merujuk kepada ekspansi alam semesta yang disokong oleh penemuan saintifik seperti teori Big Bang dan pemerhatian Edwin Hubble tentang peralihan merah galaksi. Proses ini menunjukkan bahwa alam semesta adalah entiti dinamik yang terus berubah di bawah pengawasan Allah. Bukti saintifik. Dalam fizik kuantum, prinsip ketidakpastian Heisenberg menyatakan bahwa kedudukan dan momentum zarah tidak dapat ditentukan serentak dengan tepat. Ini mencerminkan sifat dinamik realiti fisikal. Tetapi Al-Quran menegaskan bahwa Allah mengetahui segala kemungkinan, menjadikan qadar sebagai sistem operasi yang mengatasi ketidakpastian kuantum. 2.1. Lailatul Qadar, puncak perubahan kosmik. Lailatul Qadar, seperti yang disebut dalam surah Al-Qadar 9:25, adalah malam di mana takdir tahunan ditetapkan. Sesungguhnya kami telah menurunkannya Al-Quran pada malam kemuliaan. Dan tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu? Malam kemuliaan itu lebih baik daripada 1000 bulan. Malam ini dianggap sebagai pembaruan perisian kosmik, di mana Allah menetapkan peristiwa untuk tahun berikutnya. Ini menunjukkan bahwa qadar melibatkan perubahan berkala yang dikawal oleh kehendak ilahi. 1. Aplikasi praktikal perubahan dalam kehidupan. Konsep perubahan dalam teori tadabbur mempunyai implikasi praktikal yang mendalam. Individu, manusia boleh mengubah nasib mereka melalui doa, usaha, dan taubat. Contohnya, seseorang yang menghadapi masalah keuangan boleh berdoa dan bekerja keras untuk memperbaiki keadaan, selaras dengan surah Ar-Ra'd 11:11. Masyarakat, perubahan sosial boleh dicapai melalui reformasi yang berdasarkan syariat, seperti pelaksanaan zakat untuk mengurangkan kemiskinan.
Teknologi, konsep kader boleh menginspirasikan pembangunan teknologi yang fleksibel dan beretika, seperti algoritma AI yang menyesuaikan diri dengan keperluan manusia. Contoh sejarah, perubahan dalam sejarah Islam, seperti penubuhan sistem khilafah atau penyebaran ilmu pada zaman keimanan Islam, menunjukkan bagaimana usaha manusia yang selaras dengan kader boleh membawa kepada transformasi besar. Tikom 1. Peranan doa dalam perubahan doa adalah alat utama untuk mempengaruhi kader mu'alak. Hadis daripada Tirmizi menyatakan bahawa doa boleh menolak takdir. Contohnya, doa Nabi Yunus AS dalam perut ikan, surah Al-Anbiya 2 mengubah nasibnya, menunjukkan kuasa doa dalam memohon perubahan ilahi. Tikiban 2. Peranan usaha dan taubat. Usaha manusia seperti belajar atau bekerja adalah sebahagian daripada kader mu'alak. Surah An-Najm menyatakan, dan bahawa manusia tidak memperoleh apa-apa yang telah diusahakannya. Taubat pula membolehkan manusia mengubah trajektori spiritual mereka, seperti dalam surah At-Tahrim 68. 1. Kaitan dengan sains moden. Konsep perubahan dalam kader selaras dengan beberapa teori saintifik. Fizik kuantum, ketidakpastian kuantum menunjukkan sifat dinamik realiti fizikal, tetapi pengetahuan Allah meliputi semua kemungkinan, seperti dalam surah Al-An'am 6:9. Kosmologi, ekspansi alam semesta, surah Ad-Dariyat 9 menunjukkan perubahan kosmik yang teratur. Biologi, proses evolusi dan adaptasi organisme mencerminkan perubahan dinamik dalam ciptaan di bawah pengawasan ilahi. Konsep Lailatul Qadar boleh dianalogikan dengan pembaharuan sistem dalam teknologi maklumat, di mana data dan arahan baru ditetapkan secara berkala. Kesimpulannya, perubahan dalam teori tadabur menganggap kita untuk memahami kader sebagai sistem dinamik yang mengatur alam semesta dan kehidupan manusia. Melalui doa, usaha dan taubat, kita boleh mempengaruhi takdir kita dalam kerangka kehendak ilahi. Dengan merenung ayat-ayat Al-Quran, kita dapat menghargai bagaimana perubahan adalah sebahagian daripada reka bentuk Allah yang sempurna. Soalan untuk pembaca. Pakainya dalam merawan perkenjur seters boning makes of Allah mesafaites. Adakah Anda melihat kader sebagai sumber inspirasi? Kongsikan pendapat Anda di ruangan komen. Simetri dalam teori tadabur, ketepatan matematis dan linguistik Al-Quran. Dalam teori tadabur, simetri merujuk kepada ketepatan matematis, linguistik, dan tematik dalam Al-Quran, yang mencerminkan keajaiban ilahi dalam penciptaan dan wahyu. Al-Quran bukan sahaja panduan rohani, tetapi juga cetak biru kosmik yang menunjukkan struktur teratur dalam alamin. Seluruh alam, termasuk manusia, jin, malaikat, dan alam semesta fizikal. Dalam catatan ini, kita akan meneroka konsep simetri melalui pola angka, seperti kod 19, mukataat, huruf-huruf misterius, dan struktur tematik, dengan merujuk ayat-ayat Al-Quran, tafsir, bukti saintifik, dan aplikasi praktikal. Apa itu simetri dalam teori tadabur? Simetri dalam Al-Quran merujuk kepada pola teratur yang terdapat dalam struktur teks, nombor dan tema temanya, yang menunjukkan ketepatan ilahi yang tidak mungkin berlaku secara kebetulan. Surah Al-Mudathir, 20 menyatakan, di atasnya ada 19 malaikat penjaga, dan tiada kami jadikan penjaga neraka itu melainkan malaikat, dan tiada kami menjadikan bilangan mereka itu melainkan untuk menjadi ujian bagi orang-orang kafir. Ayat ini merujuk kepada kod 19, satu pola angka yang ditemui dalam pelbagai aspek Al-Quran. Selain itu, mukataat, huruf-huruf seperti alif lam mim, dan tema pengulangan seperti tauhid menunjukkan simetri yang mendalam. Simetri ini bukan sahaja estetik, tetapi juga mencerminkan keseimbangan dalam penciptaan Allah, seperti dalam surah Al-Mulk 2. 1. Simetri numerik, kod 19 dan pola lain. Al-Quran mengandungi pola angka yang menakjubkan, yang paling terkenal adalah kod 11, seperti yang disebut dalam surah Al-Mudathir 20. Kod ini merujuk kepada pelbagai aspek teks Al-Quran yang mempunyai kaitan dengan nombor 19 atau kelipatannya. 1.1. Kod 19 dalam Al-Quran. Beberapa contoh kod 19 dalam Al-Quran termasuk jumlah huruf dalam Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim, adalah 19 huruf. Jumlah surah dalam Al-Quran 11 adalah kelipatan 19, 96, wasek 19. Bilangan ayat dalam surah-surah tertentu, seperti surah Al-Alaq 19 ayat, menunjukkan pola ini. Kod 19 bukan sahaja menunjukkan ketepatan matematis, tetapi juga dianggap sebagai tanda keaslian Al-Quran, sebagaimana dinyatakan dalam surah Al-Muthir, bahwa bilangan ini adalah ujian bagi orang-orang kafir. Bukti saintifik.
Analisis statistik menunjukkan bahwa kemunculan kod 19 dalam Al-Quran mempunyai kebarangkalian yang sangat rendah untuk berlaku secara kebetulan, miris struktur kod genetik dalam DNA yang amat tinggi. 1.2. Pola 237. Pola lain yang disebut dalam dokumen adalah 237, merujuk kepada hubungan antara surah Al-Baqarah 2, Ali Imran 3, dan Al-Araf. Surah-surah ini mempunyai hubungan tematik dan struktural. Surah nombor tema utama contoh, simetri Al-Baqarah 2, hukum dan panduan umat. Kata Alkitab sebagai kata kedua dalam ayat 2, Ali Imran 3, sejarah dan keimanan. Kata Alkitab sebagai kata ketiga dalam ayat 33, Al-Araf 7. Kisah Nabi dan pelajaran mukatta'at, Alif Lam Mim Sad. Pola ini menunjukkan simetri tematik dan linguistik yang mengikat surah-surah ini dalam kerangka naratif Al-Quran. 1. Simetri linguistik. Mukatta'at dan struktur bahasa. Mukatta'at adalah huruf-huruf misterius yang terdapat di awal 29 surah dalam Al-Quran, seperti Al-Lam Mim dan Alif Lam Mim Sad, surah Al-A'raf At-Tatse. Huruf-huruf ini dianggap mempunyai makna kosmik dan matematis yang mendalam. 2.1. Makna mukatta'at. Walaupun makna sebenar mukatta'at hanya diketahui oleh Allah, para ulama seperti Ibnu Katsir dan Al-Tabari mencadangkan bahwa huruf-huruf ini adalah tanda keajaiban Al-Quran, menunjukkan bahwa teks ini tidak dapat ditiru oleh manusia. Contohnya, Alif Lam Mim muncul dalam 6 surah, menunjukkan simetri dalam pengedaran. Jumlah huruf dalam mukatta'at, 14 huruf unik, merangkumi separuh daripada abjad Arab, menunjukkan keseimbangan linguistik. Bukti saintifik, analisis frekuensi huruf dalam Al-Quran menunjukkan pola simetris, seperti pengulangan kata tertentu. Contohnya dan malam, muncul 365 dan 12 kali, selaras dengan kitaran tahunan dan bulanan. 2.2. Struktur bahasa Al-Quran menggunakan bahasa yang sangat teratur, dengan pengulangan frasa seperti Allahu Akbar dan Subhanallah dalam konteks yang simetris. Sebagai contoh, kata Alkitab muncul dalam posisi yang teratur di beberapa surah, mencerminkan koherensi linguistik. 1. Simetri tematik, koherensi naratif. Al-Quran mempunyai simetri tematik, di mana tema seperti tauhid, keadilan, dan penciptaan diulang dengan cara yang teratur. Surah Al-An'am dan Surah Az-Zumar 6-2 mengulangi tema Allah sebagai pencipta tunggal, menciptakan hubungan naratif yang simetris. Contohnya, kisah Nabi Musa AS muncul dalam pelbagai surah, Surah Al-Baqarah, Al-Araf, Taha, dengan sudut pandang yang saling melengkapi, menunjukkan simetri dalam penyampaian pelajaran moral. 1. Kaitan dengan sains modern simetri dalam Al-Quran selaras dengan penemuan saintifik. Matematik, kod 19 dan mukatta'at menyerupai struktur kod genetik DNA yang mempunyai maklumat yang tinggi. Linguistik kuantum, analisis teks Al-Quran menggunakan algoritma menunjukkan pola simetri yang tidak mungkin berlaku secara rawak. Kosmologi, simetri dalam struktur alam semesta, seperti galaksi spiral, selaras dengan konsep keseimbangan dalam surah Al-Mulk 6-2. Konsep simetri ini boleh dianalogikan dengan algoritma dalam sains komputer, di mana Al-Quran berfungsi sebagai kod ilahi yang diatur reality. 1. Aplikasi praktikal simetri. Konsep simetri dalam teori tadabbur mempunyai implikasi praktikal. Penelitian ilmiah, pola numerik seperti kod 11 boleh menjadi subjek kajian dalam matematik dan linguistik. Pendidikan, mengajar struktur Al-Quran kepada pelajar boleh meningkatkan penghargaan terhadap keajaiban wahyu. Teknologi, simetri Al-Quran boleh menginspirasikan pembangunan algoritma AI yang berdasarkan pola teratur dan beretika. Contoh praktikal, dalam pendidikan Islam, pelajar boleh menganalisis mukatta'at untuk memahami keunikan Al-Quran, atau pengatur cara boleh menggunakan konsep simetri untuk mencipta sistem yang harmoni. Kesimpulannya, simetri dalam teori tadabbur menganggap kita untuk menghargai ketepatan matematis, linguistik, dan tematik dalam Al-Quran. Pola seperti kod 19 dan mukatta'at menunjukkan bahwa Al-Quran adalah wahyu ilahi yang teratur dan sempurna. Dengan merenung dabur ayat-ayatnya, kita dapat melihat bagaimana simetri mencerminkan keharmonian ciptaan Allah. Soalan untuk pembaca, adakah Anda pernah melihat pola simetri dalam Al-Quran atau alam semesta? Bagaimana ia mempengaruhi pemahaman Anda tentang keimanan? Kongsikan di ruangan komen. Perjanjian dalam teori tadabbur, keselarasan dengan kehendak ilahi. Dalam teori tadabbur, perjanjian merujuk kepada keselarasan antara ciptaan dan pencipta melalui ketetapan kepada hukum ilahi, sebagaimana yang ditetapkan dalam Al-Quran.
Al-Quran bukan saja panduan rohani, tetapi juga cetak biru kosmik yang mengatur alam, seluruh alam, termasuk manusia, jin, malaikat, dan alam semesta fisikal. Dalam catatan ini, kita akan meneroka konsep perjanjian melalui ibadah, hukum sosial, dan konsep tauhid, dengan merujuk ayat-ayat Al-Quran, tafsir, bukti saintifik, dan aplikasi praktikal dalam kehidupan harian. Apa itu perjanjian dalam teori tadabbur? Perjanjian merujuk kepada ikatan antara manusia dan Allah melalui ketetapan atas perintahnya, yang memastikan harmoni dalam kehidupan individu, masyarakat, dan alam semesta. Surah Ad-Dariyat 5 menyatakan tujuan penciptaan. Aku tidak mencipta jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Ayat ini menegaskan bahwa ibadah adalah bentuk utama perjanjian antara ciptaan dan pencipta. Perjanjian ini meliputi ketetapan kepada hukum syariat, pengakuan tauhid, keesaan Allah, dan pelaksanaan keadilan sosial, yang semuanya menjamin keselarasan dengan kehendak ilahi. 1. Perjanjian melalui ibadah. Ibadah adalah inti kepada perjanjian dengan Allah. Al-Quran menetapkan pelbagai bentuk ibadah, seperti solat, zakat, puasa, dan haji, yang menyatukan manusia dengan pencipta, dan mengekalkan harmoni rohani. 1.1 Solat, simbol ketaatan harian. Salat adalah tiang agama dan bentuk perjanjian harian antara manusia dan Allah. Surah Al-Baqarah 2:153 menyatakan, Hai orang-orang yang beriman, mintalah pertolongan dengan sabar dan solat, sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Salat 5 waktu menyelaraskan manusia dengan ritme kosmik, seperti penggantian siang dan malam, dan membantu mengekalkan keseimbangan rohani. Menurut tafsir Ibnu Katsir mengikat, solat adalah perjanjian yang hamba kepada Allah, mengingatkan mereka tentang tujuan hidup mereka. 1.2 Zakat dan puasa, pengabdian sosial dan diri. Zakat dan puasa adalah bentuk ibadah yang menguatkan perjanjian sosial dan pribadi. Surah Al-Baqarah menyebut tentang puasa. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Zakat pula, seperti yang disebut dalam surah At-Taubah, memastikan pengedaran kekayaan yang adil, mencerminkan perjanjian untuk menjaga keadilan sosial. Puasa melatih disiplin diri, manakala zakat memupuk kemurahan hati. Kedua-duanya mengukuhkan ikatan dengan Allah. 1. Perjanjian melalui hukum sosial. Al-Quran menetapkan hukum-hukum sosial seperti qisas, diyah, dan larangan riba untuk memastikan harmoni dalam masyarakat. Surah Al-Jathiyah menyatakan, kemudian kami jadikan kamu berada di atas syariat dari urusan agama, maka ikutilah syariat itu. Hukum-hukum ini adalah sebahagian daripada perjanjian antara manusia dan Allah untuk mencipta masyarakat yang adil dan harmoni. 2.1 Qisas dan diyah, keadilan dan pengampunan. Surah Al-Baqarah 2:778 menjelaskan hukum qisas dan diyah. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu qisas berkenaan dengan orang-orang yang dibunuh, orang merdeka dengan orang merdeka, hamba dengan hamba, dan wanita dengan wanita. Maka barang siapa yang mendapat suatu pemaafan dari saudaranya, hendaklah yang memaafkan mengikuti dengan cara yang baik, dan hendaklah yang dimaafkan membayar diyah kepada yang memaafkan dengan cara yang baik pula. Hukum ini memastikan keadilan sambil memberi ruang untuk pengampunan, mencerminkan keseimbangan antara keadilan dan kasih sayang dalam perjanjian ilahi. 2. Harangan riba. Ekonomi beretika. Surah Al-Baqarah 25 melarang riba. Orang-orang yang makan, mengambil riba, tidak dapat berdiri melainkan seperti berdirinya orang yang kemasukan syaitan lantaran tekanan, penyakit gila. Larangan riba memastikan sistem ekonomi yang adil, mengelakkan eksploitasi, dan mengukuhkan perjanjian untuk menjaga harmoni sosial. 1. Perjanjian melalui tauhid. Tauhid, pengakuan keesaan Allah, adalah asas utama perjanjian antara manusia dan Allah. Surah Al-Ikhlas 12:14 menyatakan, katakanlah, dialah Allah yang Maha Esa. Allah adalah Tuhan yang bergantung kepadanya segala sesuatu. Dia tidak beranak dan tidak pula diperanakkan, dan tidak ada sesuatu pun yang setara dengan Dia. Tauhid mengikat manusia dalam kesatuan tujuan dengan Allah, menolak syirik, dan menegaskan bahwa semua ibadah dan ketaatan hanya untuk Allah. Tafsir. Menurut Al-Tabari, tauhid adalah inti kepada semua hukum dan ibadah dalam Al-Quran, kerana ia menjamin bahwa manusia mengarahkan kehidupan mereka kepada pencipta tunggal. 1. Kaitan dengan sains dan falsafah moden. Konsep perjanjian dalam Al-Quran selaras dengan beberapa idea moden, sains sosial,
Sistem seperti zakat dan larangan riba selaras dengan model ekonomi beretika seperti kewangan Islam yang mengurangkan ketimpangan sosial. Psikologi, ibadah seperti salat dan puasa meningkatkan kesejahteraan mental, seperti yang disokong oleh kajian tentang meditasi dan kesedaran, mindfulness. Falsafah, konsep tauhid selaras dengan idea monoteisme dalam falsafah barat, yang menekankan kesatuan dalam realiti. Sebagai contoh, kajian ekonomi menunjukkan bahwa sistem zakat boleh mengurangkan kemiskinan, manakala larangan riba mencegah krisis keuangan seperti yang berlaku dalam ekonomi berasaskan faedah. Poin 1, perbandingan dengan kontrak sosial. Konsep perjanjian dalam Al-Quran boleh dibandingkan dengan teori kontrak sosial dalam falsafah barat, contohnya karya Rousseau. Namun perjanjian ilahi adalah lebih menyeluruh kerana ia melibatkan hubungan antara manusia, Allah dan alam semesta, bukan sekadar antara individu dan masyarakat. Aspek perjanjian ilahi, Al-Quran. Kontrak sosial barat, pihak terlibat manusia, Allah, alam individu, masyarakat tujuan keselarasan dengan kehendak ilahi, keadilan dan kestabilan sosial. Asas wahyu, Al-Quran. Akal manusia 1, aplikasi praktikal. Perjanjian konsep perjanjian mempunyai implikasi praktikal dalam kehidupan. Individu, melaksanakan ibadah seperti solat dan zakat untuk mengukuhkan hubungan dengan Allah. Masyarakat, mengamalkan hukum syariat seperti qisas dan larangan riba untuk memastikan keadilan. Pendidikan, mengajar tauhid kepada generasi muda untuk membina iman yang kukuh. Ekonomi, membangunkan sistem keuangan Islam berasaskan zakat dan larangan riba. Contoh sejarah, pada zaman khilafah, sistem zakat membantu mengurangkan kemiskinan, manakala larangan riba memastikan ekonomi yang stabil, menunjukkan bagaimana perjanjian ilahi membawa kepada harmoni sosial. Kesimpulannya, perjanjian dalam teori tadabbur membenarkan kita untuk menyelaraskan kehidupan dengan kehendak Allah melalui ibadah, hukum sosial, dan tauhid. Dengan mematuhi perjanjian ini, kita dapat mencapai harmoni spiritual, sosial dan kosmik, sebagaimana yang digariskan dalam Al-Quran. Tadabbur ayat-ayat Al-Quran membantu kita memahami tanggung jawab kita sebagai hamba Allah dan sebahagian daripada alam. Soalan untuk pembaca, bagaimana Anda melaksanakan perjanjian dengan Allah dalam kehidupan harian, seperti melalui solat atau keadilan sosial? Kongsikan pengalaman Anda di ruangan komen. Rumusan teori tadabbur, Al-Quran sebagai cetak biru kosmik. Teori tadabbur adalah pendekatan holistik untuk memahami Al-Quran sebagai panduan ilahi yang mengatur alam, seluruh alam, termasuk manusia, jin, malaikat, dan alam semesta fizikal. Berpijak pada konsep kod ketetapan ilahi, teori ini mengintegrasikan 4 pilar utama: keharmonian, perubahan, simetri, dan perjanjian. Dalam rumusan ini, kita akan meringkaskan inti setiap pilar, dengan rujukan kepada ayat-ayat Al-Quran, kaitan saintifik, dan aplikasi praktikal, untuk membantu pembaca menghargai keajaiban Al-Quran sebagai cetak biru kosmik. Sadar, keharmonian, keseimbangan ilahi. Keharmonian merujuk kepada keseimbangan sempurna dalam ciptaan Allah, daripada struktur alam semesta hingga kehidupan sosial. Surah Al-Mulk, 67 menyatakan, yang mencipta 7 langit berlapis-lapis. Kamu sekali-kali tidak melihat ketidakseimbangan pada ciptaan Tuhan yang Maha Pengasih. Kosmik, hukum fizik seperti konstanta struktur halus, Savitri, dan graviti menunjukkan ketepatan ilahi, selaras dengan surah Ar-Rahman, 5:5-7, yang menyatakan pergerakan matahari dan bulan yang teratur. Konsep fine-tuning alam semesta menyokong keseimbangan ini. Spiritual, ibadah seperti solat, surah Al-Baqarah 2:10, membantu manusia mencapai harmoni batin, disokong oleh kajian psikologi tentang kesan meditasi. Sosial, hukum seperti zakat dan larangan riba, surah Al-Jatli memastikan keadilan, mengurangkan peluang ekonomi. Aplikasi praktikal, mengamalkan solat dan zakat, serta menjaga alam sekitar, membantu kita menyelaraskan kehidupan dengan keseimbangan ilahi. Perubahan, dinamika qadar. Perubahan merujuk kepada sifat dinamik qadar, ketetapan ilahi yang mengatur penciptaan dan peristiwa. Surah Ar-Ra'd di Blazar 11 menyatakan, sesungguhnya Allah tidak mengubah keadaan suatu kaum hingga mereka mengubah keadaan yang ada pada diri mereka sendiri. Jenis qadar, tetap, seperti hukum fizik dan qadar mu'allaq, boleh dipengaruhi melalui doa dan usaha, membentuk dinamika ini. Lailatul Qadar surah Al-Qadr 9:5 adalah masa pembaharuan takdir tahunan. Kaitan saintifik, ekspansi alam semesta, Adariyat 5:2, selaras dengan teori Big Bang, manakala pasti kuantum mencerminkan sifat dinamik reality.
di bawah ketidaktahuan mutlak Allah. Aplikasi praktikal, doa, usaha, dan taubat membolehkan individu dan masyarakat mengubah nasib, seperti dalam kisah Nabi Yunus AS Surah Al-Anbiya 2:67. Simetri, ketepatan matematis dan linguistik. Simetri merujuk kepada pola teratur dalam Al-Quran, seperti Kod 19 dan Mukataat. Surah Al-Mudathir 20 menyebutkan, di atasnya ada 19 malaikat penjaga. Kod 19, jumlah huruf Bismillah, dan jumlah surah, 11 kelipatan 19, menunjukkan ketepatan matematis. Mukataat, huruf seperti Alif Lam Mim, Surah Al-Baqarah 21, mencerminkan simetri linguistik, dengan 12 huruf unik merangkumi separuh abjad Arab. Simetri tematik, tema seperti Tauhid diulang dengan teratur, seperti dalam Surah Al-An'am 62 dan Surah Az-Zumar 62. Kaitan saintifik, pola simetri menyerupai struktur DNA, dengan analisis statistik menunjukkan kebarangkalian rendah untuk terjadi secara rawa. Aplikasi praktikal, mengkaji pola seperti Kod 11 dalam pendidikan atau teknologi boleh menginspirasikan algoritma AI beretika. 1. Perjanjian, keselarasan dengan Allah. Perjanjian merujuk kepada ketaatan kepada hukum ilahi, ibadah, dan tauhid. Surah Ad-Dariyat 5:10 menyatakan, Aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Ibadah, salat, zakat, dan puasa. Surah Al-Baqarah 2:20 mengikat manusia dengan Allah. Hukum sosial, kisas dan larangan riba, ayat 2:28 memastikan keadilan sosial. Tauhid, Surah Al-Ikhlas, ayat 11:4 menegaskan keesaan Allah sebagai asas perjanjian. Kaitan saintifik, zakat dan larangan riba selaras dengan model ekonomi beretika, manakala ibadah seperti salat meningkatkan kesejahteraan mental. Aplikasi praktikal, mengamalkan ibadah dan hukum syariat dalam kehidupan harian dan ekonomi membawa harmoni sosial. Al-Quran sebagai sistem operasi kosmik. Al-Quran adalah manifestasi duniawi Lauh Mahfuz, tablet ilahi yang mencatat semua takdir. Qadr berfungsi sebagai sistem operasi kosmik melalui pengetahuan ilahi. Allah mengetahui segala-galanya. Surah Al-An'am 66. Perintah ilahi, kun fayakun, Surah Yasin 34. Pemeliharaan dinamis, Allah mengatur ciptaan Al-Qur'an 54. Konsep ini serupa dengan algoritma kuantum, dengan Lailatul Qadar sebagai pembaruan perisian kosmik. Kesimpulan teori tadabur menjemdukan kita untuk memahami Al-Quran sebagai panduan kosmik yang mengatur alamin melalui keharmonian, perubahan, simetri, dan perjanjian. Dengan merenung ayat-ayatnya, kita dapat menyelaraskan kehidupan dengan kehendak Allah, mencapai harmoni spiritual, sosial, dan kosmik. Teori ini bukan sahaja memperkayakan iman, tetapi juga menginspirasikan aplikasi dalam sains, teknologi. Soalan untuk pembaca, bagaimana teori tadabur mempengaruhi cara Anda memahami Al-Quran? Adakah Anda melihat keharmonian atau simetri dalam kehidupan harian? Kongsikan di ruangan komen.